Assalamualaikum. Salam Malaysia Anda bersama dengan saya Hani Hamid. Kita bawa kepada anda 15 minit bersama YB. Kita ada 15 minit YB. InsyaAllah. Ah, insya InsyaAllah. Insya insya insya. Jadi pasal ini kita bersama dengan Yang berhormat Tuan Haji Amnuhuda Huda bin Hasan, Ahli Parlimen Sri Galing Johor bersama kita pada waktu ini. Dan pertama sekali, saya nak sentuh terlebih dahulu berkaitan dengan apa yang dibawakan musim titah yang di Pertuan Sultan Ibrahim baru-baru ini. Apa yang YB ingin kongsi sedikit daripada luahan hati YB sendiri? Okay. Alhamdulillah. Terima kasih ya. pertama ini kepada bernama yang sudi menyebut uh -huh. saya Ya. Uh, sebagai rakyat Johor Bangsa Johor hmm. Pertamanya saya berbangga Kerana yang Puan Agong itu Sultan Johor ya. Yang keduanya Saya sebenarnya dah uh, ni 12 kalilah hmm. Mendengar titah tuanku uh, Di parlimen ini kali kedua ya. Apa yang saya rasa bimbang sedikit Nampak kegeringan bagi dia uh, Menyampaikan titah yang agak pendek hmm. Tetapi padat ya, Dengan nasihat Nasihat yang pertama tentang gunakanlah parlimen ini untuk kebaikan rakyat, hmm. eh, yang iaitu yang antara benda yang asaslah pada saya. Sebab kadang-kadang kalau di kat don dulu dia kata janganlah buat uh, dewan undangan ini macam sarkas. Oh aduh, atau pasal kan atau antara joke uh, yang kita nampak lah. Tapi di sini dia serius, eh, kerana baginda ini memang uh, perhati perhati nak dengan uh, apa ni kaedah-kaedah ataupun penyampaian wacirayah. Mhm. Sebab itu kalau kita lihat Tuanku juga menitahkan tentang bagaimana usaha Perdana Menteri yang telah berjaya membawa pembukaan ekonomi yang baik. begitu juga dengan pelaburan, peningkatan pelaburan dan peningkatan nilai ringgit. Jadi ini jelas kepada kita bahawa baginda begitu bersemangat walaupun dalam keadaan nampak gering tapi uh, kau baginda sedia datang uh -huh. dan memberikan ucapan titah-titah yang sangat bermakna kepada kami. Ya. Yeah. Walaupun dalam situasi itu, tegas hmm. tapi prihatin juga kepada hmm. keperluan masyarakat dan juga rakyat itu sendiri. Hmm. Dalam masa yang sama, kita melihat kepada fasa selepas lebih dua tahun hmm. mentadbir negara, hmm. di bawah payung kerajaan perpaduan aa, dan juga kerajaan madani. Apakah naratif yang tepat untuk menggambarkan situasi terkini dari sudut ekonomi, inisiatif dan juga sebagainya? Pak uh, satu perkara yang tidak boleh dinafikan oleh rakyat hmm. ya, dan juga oleh masyarakat antarabangsa sendiri Bagaimana kebijaksanaan Perdana Menteri dalam tempoh yang singkat eh? Dalam tempoh dua tahun eh, sebagai Perdana Menteri ke-10 Datuk Anwar Ibrahim berjaya pertama sekali mengekang uh, isu lompat-lompat eh? Itu yang pertama Yang kedua dapat menstabilkan politik Di mana di sinilah sebenarnya punca kepada kepercayaan masyarakat antarabangsa kepada Malaysia Apabila politik itu stabil, secara tidak langsung pelabur nak datang pun dia confident. Ya. Dan bila pelabur datang dengan confident, maknanya peluang kepada ekonomi kita meningkat. Pada waktu yang sama, kita punya nilai ringgit pun naik berbanding sebelum daripada itu. Jadi ini jelas kepada kita bahawa dalam tempoh dua tahun, dari segi politiknya makin stabil, dari segi ekonominya semakin mantap dan peluang pekerjaan kepada orang muda ataupun orang yang dahulunya zaman Covid tak ada kerja. Ya, hari ini kita tak nampak lagi dah. Contoh dalam parlimen saya, masa Covid sebelum lepas Covid tu melacak apa ni gerai-gerai tepi jalan sampai ahli majlis majlis pemandaran Batu Pahat pun risau. Sebab terlalu banyak. Pembelinya siapa? Kan kadang-kadang kita pun terfikir siapa yang beli ramai-ramai banyak-banyak ni. Tapi hari ini boleh dikatakan hanya tinggal satu dua sahaja yang berada di laluan-laluan utama. Kalau katakan daripada batu pahan, pergi ke tongkang pecah daripada batu pahan, pergi raja. Dan makin kurang eh, orang yang berjual di tepi jalan mengambarkan kepada kita bahawa ekonomi semakin pulih. Orang yang dulunya dibuang kerja tak dapat kerja, dah dapat pekerjaan yang baru ataupun telah ada sumber-sumber lain eh, pekerjaan daripada mereka yang dulunya dibuang kerana covid. Itu yang jelas depan mata kita lah. Ya, boleh baik YB. Dan kita lah sekarang masuk penggal keempat ya. YB hmm. eh. lebih kurang 3 tahun kita akan berdepan dengan uh, pilihan raya umum ke-16. Uh, hmm. Jadi apakah KPI yang ditetapkan oleh YB di kawasan Parlimen YB sendiri yang telah tercapai dan apa pula kejayaan terbesar YB sejak uh, pilihan raya umum lalu kepada kawasan Parlimen YB? Okey. Sebenarnya bagi saya sebagai wakil rakyat memang saya ada azam ya. eh pada azam antara azam yang paling penting kepada saya adalah bagaimana rakyat nak menyatakan pendapat mereka uh -huh. ataupun bagaimana mereka nak menyalurkan aduan mereka eh uh -huh. jadi saya telah berjaya membuat satu aplikasi komuniti eh di mana rakyat yang ada masalah, rakyat yang menerima apa-apa masalah, melihat masalah ya. eh mereka boleh direct uh, berhubung dengan pejabat saya melalui aplikasi apa aplikasi komunitiku kita bangunkan dengan kerjasama daripada uh, apa ni data center daripada UTM hmm. ya, jadi kita buat kolaborasi hmm. dan alhamdulillah tu sedang dah boleh digunakan pada hari ini itu antara perkara yang pertamanya hmm. yang kedua saya fokus pada pendidikan sebab kalau saya sebagai guru 30 tahun pengalaman sebagai seorang guru dan kita melihat kadang-kadang sebahagian daripada anak-anak yang pergi ke sekolah bila mereka tidak ada kata orang apa ni tak boleh tak boleh menjiwai pendidikan ya disebabkan oleh faktor kemiskinan ataupun faktor keluarga faktor keluarga ni biasanya adalah daripada kalangan anak-anak yatim ya ataupun ibu bapa yang berpisah dan kemiskinan jadi tiga perkara ni saya ambil perhatian tentang pendidikan dan saya telah setting satu pendekatan iaitu bantuan anak-anak yatim yang kita panggil SEY okay. C ya eh, satu. Yang keduanya tentang pendidikan juga eh, bila saya jadi wakil ok rakyat eh, parlimen ni sebab eh, alhamdulillah eh, kerajaan kan mm -hmm. ha, jadi kita ada peruntukan, kita ada bajet dan kita berikan satu program yang dipanggil eh, STAR. Eh, maknanya sasaran kepada pelajar-pelajar cemerlang. Mm. Sebab kita khususkan kepada pelajar cemerlang kerana apa? Kerana kita boleh bawa. Bila ada pelajar cemerlang, secara tidak langsung rakan-rakan peer group dia ni hmm. akan ikut. Okay. Akan meningkat. Nah. Jadi sasaran peer group ini ataupun sasaran pelajar cemerlang ini kita buat kepada lima, 60 orang dalam 5 buah sekolah. Hmm. 5 buah sekolah hmm. menengah dalam parlimen saya. Hmm. Tahun pertama kita buat pada 2023 lah. Mm sebab pilihan raya 2022 kan. Hmm. ha, jadi 2023 tu saya peruntukkan dalam 60,000. Buat di hotel tiga uh, hari, tiga uh, malam, empat hari. Hmm. ha, buat perbincangan dan sebagainya. Hasilnya ada sebuah sekolah tu, sekolah musi ya, eh, sekolah menengah kebahasaan musi nama ni. Tak ada pernah dapat cemelang. Tak pernah dapat cemelang mana straight E. Hmm. Tahun lepas, 2024, keluar keputusan eh 2023 ni SPM dapat 4 orang cemerlang. Dan semua sekolah yang terlibat peningkatan ada sekolah menengah ada eh, dipanggil Saga, sekolah menengah uh, Sri Gading 7 jadi 11. Begitulah seterusnya beberapa sekolah lain. Jadi jelas pada kita bahawa dengan peningkatan ini ratus peningkatan perpisahan SPM tu tadi bukan pelajar cemerlang saja dia bawa juga naik kepada keputusan keseluruhan. Itu yang kedua. Ya. Yang ketiga uh, tentang anak-anak yang kurang yang dapat tawaran, yang dapat tawaran pergi belajar sama ada dalam negeri atau luar negeri. Uh, saya berikan peruntukan. Ya, Peraja cemerlang yang straight A tadi kita bagi sampai cikgu-cikgu pun terkejut. Kenapa banyak sangat cikgu budak ni pandai pegang duit dia. Saya kata jangan, dia dah belajar dah, dah, dah 5 nak masuk apa ni, metrikulasi ke ya. sebagainya. rm 500 ringgit. Hmm. yang sedia okay. Yang dapat lagi menyambung pelajaran ke luar negara, saya bagi RM2,000. Yang dapat masuk universiti, hmm. kita bagi RM1,000. Sebab apa? Ini galakkan. Untuk menggalakkan, pertama, bukan hidup-hidup itu saja, tetapi kepada adik-adik dia, yeah. rekan-rekan dia yang lain. Hmm. Dan juga di peringkat sekolah tadi, dia tengok ulama, ya abang-abang kakak ni dapatlah. Hmm. Jadi dia ada semangat nak belajar. Itu yang antara perkara yang saya buat. Yeah. Yeah. dan dalam fokus pendidikan juga saya cuba membantu untuk sekolah yang memohon sebagai contohnya sekolah yang sebab banyak sekolah sebenarnya dulu-dululah zaman-zaman saya dibina sekolah tu uh -huh. dia tak ada dewan. Uh -huh. Sampai sekarang tak ada dewan. Sedangkan kalau nak berhimpun panas, yeah. hujan uh -huh. jadi terhad. Jadi saya tahun pertama tu saya bagi kepada dua buah sekolah Dewan terbuka Tak mahal lah uh -huh. Tapi cukup lah ada lantai Ada bumbung, ada tiang uh -huh. <laughs> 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 Yang penting mereka boleh kumpul Berduduk yeah. kat situ Itu uh -huh. antara benda yang kita telah laksanakan okay. uh, Dan oleh kerana kita sebut tentang Pilihan raya umum ke-16 uh -huh. kan uh, Selain daripada pendidikan Kepada kemudahan rumah ibadat okay. uh, Sebab kita tahu Masyarakat kita di Johor ni ataupun masyarakat kita di Malaysia ni kita pelbagai agama Kita tahu rakyat pun tahu Islam tu agama resmi Jadi fokus kepada bantuan rumah ibadat ni saya bagi pada semualah. Cuma kelebihannya memang dalam penduduk Melayu tu ramai, masjidnya banyak. Tokong pun ada. Kuil satu je. Ah dalam pandangan saya. Jadi tapi saya dah bagi dah. Uh, semua peruntukan kepada mereka Yang penting apabila mereka beramal uh, Mereka akan faham hmm. Tentang ini agama mereka melarang Buat berjahat yeah. eh, Agama mereka melarang Sesuatu benda yang tidak baik hmm. Jadi itu harapan kita Supaya saling hormat menghormati yeah. Walaupun mereka berbagai Uh, ber, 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 berlainan agama, berlainan bangsa, hak ya, antaranya lah. So, Okey. Okey. Okay. Baik YB kalau kita lihat kan ya, YB seorang guru, selalu kita memang ada satu say ni kan. Mm. Kalau dah guru, selama-lamanya guru, YB. <laughs> Jadi impian YB uh, <laughs> sebagai ahli parlimen yang ada jiwa pendidikan itu uh, dan moto kehidupan YB uh, tak kala berdepan dengan pelbagai cabaran dalam konteks politik Malaysia sekarang ini, <laughs> dan masa yang sama nak jaga masyarakat di kawasan YB sendiri. Macam <laughs> mana? Okey, saya punya moto mudah je. Eh? Pertama nya kepada manusia, bertawakal kepada Allah. Eh, sebagai guru kita mengajar eh, pernah pengarah saya sebut awal-awal saya mendaftar diri, eh, pengarah sebut waktu tu dia kata jangan mengharapkan kekayaan bila menjadi seorang guru. Ah itu, eh. Jadi bila saya guru dah dididik macam tu, bukan kekayaan yang kita kejar tetapi berkhidmat itu eh? kerana dengan ramainya murid banyak doa untuk kita eh? begitu juga bila kita berkhidmat untuk rakyat eh? bila kita berkhidmat dengan rakyat dengan penuh kata tanggungjawab eh sebab itu saya letakkan berkhidmat kepada rakyat bertawakal kepada Allah jadi dengan bertawakal kepada Allah kita dah berkhidmat kita dah beri bantuan dan sebagainya sebagai contohnya satu kampung ni eh? kampung ni agak banyaklah jaringan ya. di belakangnya uh -huh. eh jambatan tu hanya boleh lalu satu kenderaan even kalau motor lalu kita dah tak boleh nak berselisih ha kan uh -huh. ha, jadi alhamdulillah hasil daripada uh, agaknya kesungguhan saya jumpa TPM yeah. dua-dua TPM saya minta jumpa saya uh -huh. kata ni kampung ni belakang ni ramai anu Dat datuk seri uh -huh. mereka mengharapkan sangat yeah. pelebaran jambatan tu alhamdulillah awal tahun ni perasmiannya dilaksanakan. Dah lebar dah. Ya, Gembiranya rakyat. Itu <laughs> ah, antara benda yang kita maknanya berkhidmat untuk rakyat. Eh? Untuk Dan rakyat. begitu juga dengan apa ni perkara-perkara yang berkaitan dengan keperluan yang kita rasa uh -huh. uh, satu kes tu dalam ta tahun pertama saya jadi wakil ah. rakyat ah. -parlimen, okay. parlimen uh -huh. berlaku kemalangan dia langgar lembu oh. waktu ambil anak sekolah uh -huh. Belakang petang uh -huh. meninggal Ibu meninggal eh, Anaknya cedera hmm. Seorang lagi Ibu juga Neneklah. Nenek lah eh? Nenek hmm. Dah tua lah Umur 60an Ambil cucu dia Langgar lembu juga Luka parah hmm. Dua bulan dalam hospital hmm. Saya bentangkan kepada ICU Ambil gunakan peruntukan yang ada Kita buat Solar Lampu solar Untuk menerangkan Sebab kawasan tu tak ada Elektrik Tak ada elektrik Yang ha. Yang hmm lampu elektrik tu tak ada yang tu berjalan. Hmm. Ha, kan. Yeah. Elektrik ada. Betul. masuk rumah orang tapi <laughs> yang tu tak ada. Ya. Yeah, nah jadi yeah. tuan-tuan. Ya. Yeah. Jadi mm -hmm. pasti ada banyak perkara yang YB mahu lakukan dan sedang lakukan pada ketika ini dan kita ucapkan terima kasih sebab kita pun nampak pun 15 minit YB. Allah. 15 minit penuh. bersama YB. Mas, rasanya tak macam baru semena tu. dia. Tak apa nanti olah kita cuba usahakan 50 minit pula YB. <laughs> terima, okay, kasi terima, terima kasih banyak kami ucap kepada uh, YM4 Tuan Haji abdul Huda bin Hasan Ahli Parlimen Sri Gading Johor bersama kita pada waktu ini. Kita jumpa lagi dalam 15 minit bersama YB yang akan datang. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.